Akidah Ahlussunnah Salafi selalu mengkaitkan Quran dan hadis dengan pemahaman sahabat agar orang nggak bisa ngarang dalam agama ini, agar orang nggak bisa berpendapat sembarangan dalam agama ini. Ini yang namanya agama harus terjaga dengan pemahaman para sahabat. Simpel sebenarnya. Pemahaman Ahlussunnah itu simpel, pemahaman Salafi itu simpel. Quran, hadis, pemahaman dengan pemahaman sahabat. Akalmu pahami saja, jangan benturkan kepada Quran dan hadis. Itu intinya. Tapi banyak orang nggak suka karena mereka nggak bisa merubah-rubah dan mereka nggak bisa ngarang-ngarang dalam agama. Yang akhirnya akal mereka, logika mereka, nafsu mereka, syahwat mereka nggak bisa dipakai. Jadi bila kita nak buat sesuatu yang ada dasar agama, kembali kepada tiga ni. Tengok apa yang menjadi agama pada zaman itu, maka agamalah pada zaman ini. Kalau tak ada yang menjadi agama di zaman itu, maka kita nak buat apa? Kerana zaman di awal tak ada. Yang Nabi SAW beri jaminan terbaik, tiga tu lah. Maka kurun tu dipanggil sebagai qarnus salafus salih, kurun salafis salih. Salaf, kurun salaf. Kan? Satgi ada juga orang buat layar buruk. Kita duk dakwah pakai Facebook ni pun kan, pakai online ni pun dia kata ini bid'ah ni Nabi tak buat. Kita kata dalam bab menyampaikan dakwah, menyampaikan risalah, ini bukan satu benda yang dipanggil sebagai ibadah yang khusus. Tak ada siapa kata berdakwah online lebih baik daripada berdakwah fizikal. Tak ada siapa kata. Kita menyampaikan. Sekali ada orang lain buruk, dia ni, dia kata nak ikut zaman salaf sangat, datang masjid pun naik kereta, pakailah unta. Kita kata itu tak ada kaitan dengan ibadah yang khusus yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nabi SAW peringatkan kita nak beragama ikut cara tiga golongan ni. Walaupun Nabi kata summal ladzina yalunahum, maksud dari sudut martabat sahabat tu lagi tinggi daripada tabi'in, tabi'in tu lagi tinggi daripada atba'ut tabi'in. Sebab Nabi kata summa, maksudnya summa yaluhum, ya summal ladzina yalunahum, maksudnya dari sudut darjat rendah ke rendah, tetapi itu yang terbaik. Walaupun mungkin ada di kalangan sahabat yang kurang ilmu berbanding tabi'in besar, kerana tabi'in mungkin lebih banyak ilmu, tapi min haisul jumlah, dari sudut umum, secara rawak, secara umum, secara rambang, zaman sahabat lebih baik daripada zaman tabi'in, kerana lebih banyak sahabat yang berada, kita boleh lebih banyak, kesemua sahabat berada di zaman Nabi SAW. Sehingga kan hadis yang lain, Huzaifah ibnul Yaman pernah bertanya Nabi SAW. Hadis ni tuan-tuan dan puan-puan biasa dengar mungkin. Kata Huzaifah, kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil syarr makhafata ayyudrikani. Dulu manusia banyak tanya Nabi tentang kebaikan sebab dia orang nak amal, tapi aku dulu banyak bertanya Nabi SAW tentang kejahatan kerana aku bimbang kejahatan itu akan menimpa diri. Maka aku pun kata kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, kunna fi jahiliyatin wa syarr faja'ana Allahu bihadzal khair. Ya Rasulullah, dulu kita berada di zaman jahiliyah, dulu kita pernah berada di zaman kejahatan, zaman di mana orang buat syirik. Faja'ana Allahu bihadzal khair, Allah memberikan kita kebaikan dengan memberikan kita wahyu, memberikan Islam kepada kita. Fahal ba'da hadzal khairi min syarr, akan muncul tak nanti lepas kebaikan ini akan muncul tak kejahatan? Akan muncul tak kejahatan lepas ni? Nabi kata na'am, ya akan muncul. Kejahatan akan berlaku. Bila kejahatan tu akan berlaku? Bila mana manusia meninggalkan pegangan Quran dan Sunnah. Bila manusia mencari petunjuk selain daripada petunjuk Quran dan Sunnah. Kemudian ditanya lagi, fahal ba'da hadha syarr min khair, mungkin tak nanti ya Rasulullah lepas kebaikan itu akan muncul balik kebaikan? Allah bagi kita kebaikan, lepas kebaikan ni ada kejahatan ya Rasulullah. Kata Huzaifah, ya ada, kejahatan tu ada. Lepas kejahatan tu akan ada tak kebaikan ya Rasulullah? Sebab Huzaifah ni dia takut takkan kejahatan tu saja tak datang lepas tu kebaikan. Nabi kata na'am wa fihi dakhal. Nabi kata ada kebaikan, tapi padanya ada kekeruhan, ada dakhan, ada kekeruhan. Maksud kebaikan yang datang di zaman-zaman selepas daripada zaman kejahatan itu muncul, kalau datang kebaikan pun, kebaikan itu dah bercampur sedikit dengan yang
dengan yang lain. Keruh sikit. Dia tak pure, dia tak bersih seperti mana di zaman yang Nabi SAW sebut tadi. Wa fihi dakhan, padanya ada dakhan, padanya ada kekotoran, padanya ada, kita panggil, kekeruhan sikit. Kata Huzaifah, wa ma dakhanuhu ya Rasulullah, wa ma dakhanuhu, kekeruhan itu macam mana ya Rasulullah? Nabi kata, qaumun yahduna bi ghairi hadi ta'arifu minhum wa tunkir. Munculnya satu kaum yang mana mereka ini tidak mengambil hidayah, tidak mengambil petunjuk daripada petunjukku. Ta'arifu minhum, daripada amalan mereka ada yang kamu kenal sebagai baik. Wa tunkir, sebahagian daripada amalan mereka itu kamu tak kenal, kamu pelik. Di akhir-akhir zaman, Nabi SAW memberikan ingatan. Nabi SAW memberikan ingatan tentang golongan di akhir zaman akan muncul satu kaum mengambil petunjuk bukan daripada petunjuk Nabi SAW. Dalam riwayat ini disebut, yastannuna bi ghairi sunnati wa yahduna bi ghairi hadi. Mereka mengambil sunnah bukan dengan sunnah aku. Mereka mengambil hidayah bukan dengan hidayahku. Mereka mengambil petunjuk bukan dengan petunjuk Nabi SAW. Perkataan salafi diambil daripada salaf. Kita sebenarnya, yang penting kita Muslim. Tak salah kata saya salafi ke saya apa. Kita huwa sammakumul muslimin. Allah namakan kita sebagai orang Islam, cukuplah. Nama-nama ni hanya memecahkan. Tapi kalau kita nak cakap tentang manhaj, bolehlah. Manhaj salafi maksud manhaj as-salafus salih. Salafi merujuk kepada as-salafus salih. Salaf maksud qurun al-mubarak, al-qurunul mubarakah, qurun yang diberkati, iaitu khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, sebaik-baik kurun pada kurunku yang selepasnya dan selepasnya. Di kalangan salaf ni pun sendiri pandangan kadang-kadang berbeza-beza di dalam pendapat, terutama dalam fiqh. Ibnu Umar ada macam lain, Ibnu Abbas ada macam lain. Kalau nak cari salah bagi sama, tak mungkin. Ada orang kata salah semua sama. Setengah orang dia buat lagi merepet. Salah semua, apa saja kerajaan buat, kata ya. GST, yes, salafus salih. 42 bilion hilang, yes, salafus salih. Itu adalah golongan dungu yang telah membodohkan jenama salafus salih. Salafus salih, mereka tak buat kerja bodoh macam tu. Di kalangan salafus salih ada seperti Aisyah yang keluar, sahabat yang keluar berperang dengan tentera Ali. Bukan nak perang Ali tu, nak perang dengan pemberontak. Siapa bersama Aisyah? Talha, Az-Zubair. Di kalangan salafus salih ada Al-Husain bin Ali yang keluar tak puas hati kepada Yazid bin Muawiyah. Walaupun mungkin ijtihad mereka kurang tepat dan seumpamanya, tetapi kita tak boleh kata salafus salih semua suruh orang katuk kepala. Yang itu adalah mereka-mereka yang salah dalam tafsiran ni. Ada salafus salih hatta dalam bab ibadat juga berbeza-beza pandangan. Tetapi mereka semua sepakat satu benda, salafus salih. Manhaj itu kita nak ambil. Bila ada nas daripada Rasulullah, sami'na wa ata'na. Hak ni salafus salih. Bila ada nas yang jelas daripada Nabi, daripada kitab dan sunnah, maka balik pada kitab dan sunnah. Mereka rela tinggalkan perkataan mereka, mendahulukan kitab dan sunnah. Ini salafus salih. Mungkin kita berbeza pendapat. Jadi kalau kita kata salafus salih itu satu pattern semua, tak. Manhaj mereka sama. Macam mana bahas-bahas pun, orang kata qala Allah, qala Rasulullah, sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na.